2-0. Pindah bola, 1-1. Pindah bola, 2-1. Pindah bola, 3-1. Out. 4-3. Pindah bola, 5-4. Pindah bola, 5-5. Pindah bola, 6-5. Pindah bola, 8-6. Masuk, 9-6. Pindah bola, 7-10. 8-10. Pindah bola, 11-9. Out. Pindah bola, 10-11. Pindah bola, 12-11.
Jedna bola 12 sama. Ganti minyak. 13, 12. Masuk 18, 13. Indah bola 14, 18. Indah bola 19, 14. Indah bola 15, 16. Out 20 match point atau game point ya, ingat punya bola 16-20 game. Second game 0-0 play. Out, pindah bola 1-0. Lanjut, dua sama. Out. Indah bola, 3-2. Out. Indah bola, 3 sama.
45. Sama 15, 14.
Ya bola 15 sama. Ya bola 16 sama. 17-16. Out. 18-16. Ntar. Wait. Ini bola 17-18. Sama. 19-18. Indah bola 19 sama. Next point, 21.